Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya di sini bukan kerana termakan dengan umpan ataupun rage bait yang berlaku dalam isu yang tengah hangat sekarang ni. Isu yang berkaitan dengan seorang uh, influencer. Bukan influencer, dia content creator saja. Okey? Uh, tentang anak seni. Jadi saya berada di sini atas tanggungjawab saya sebagai anak seni untuk memartabatkan semula atau ingin membetulkan beberapa perkara tentang pandangan dan uh, sikap prejudis masyarakat terhadap anak-anak seni. Jadi memang ramai orang cakap uh, jangan layan, jangan naikkan algoritma dan sebagainya. Tetapi um, kalau semua orang buat macam tu, uh, masyarakat akan termakan dengan beberapa perkara yang mungkin mereka rasa itu betul. Tapi pada saya sendiri saya ingin membetulkan beberapa perkara tentang pandangan masyarakat uh, terhadap anak-anak uh, seni. Yang pertama, degree tak menjamin kerja, betul? Ya, macam kau cakap. Tapi ilmu menjamin maruah. Kau kata degree seni tak penting, tak jamin kerja. Degree mana-mana pun sama bro Tapi degree jaga maruah kau Sebab bila orang tanya soal budaya, warisan atau teori Kau jawab dengan ilmu bukan dengan ten kosong macam kau Degree tak buat kau popular tapi buat kau berguna Kau faham? Kalau kau reti baca Menurut laporan Creative Economy Outlook 2022 Kau boleh tengok kat sini Industri kreatif menyumbang kepada 3% daripada GDP global dan menjana lebih 30 juta pekerjaan di seluruh dunia. Hmm. Kalau kau anggap seni tu tak penting, tak menyumbang pada negara, kau sebenarnya buta ekonomi bro. Kau kata degree seni tak penting. Muzik, tari, teater semua boleh belajar sendiri, tak payah buang duit dekat universiti. Okey bang, main sini aku cabut ego kau salah satu. Yang pertama, belajar sendiri pun boleh. Ya yeah, betul. Sama macam orang sakit, boleh je baca kat Google, tak payah jumpa doktor pun. Tapi bila sakit kau makin teruk, siapa yang kau cari? Yang ada degree juga, yang ada sijil juga. Sama macam seni. Kalau orang ada degree bukan sekadar dia tahu buat Tapi dia tahu fikir, analisis dan dia tahu ubah bro Degree ni tak jamin kerja Habis tu degree account jamin kau kaya Degree IT jamin kau kerja Google Ha? Semua Bodoh jangan letak kat satu bidang je bro Itu sistem kerja Malaysia yang dah tenat Bukan seni yang gagal Seni tak payah susah payah nak Nak teori janji feel Ha? Yelah Itu yang kau belakon semua watak pembunyi samanya Kan? Bila semua emosi marah kau macam cikit pulak Ha? Itu yang buat kau feel tu jadi fail. Orang degree tahu kenapa watak marah, dari mana dia datang dan apa impak watak marah tu pada sosial. Itu beza antara pelakon yang belajar dengan manusia yang terjegit-jegit macam kau. Degree tak penting kalau dah berbakat. Allah <tuh> Bakat dan ilmu tu macam kereta F1. Kau pandu tapi kau tak ada steering. Kau bawa lama laju macam mana pun kau tetap galanggar dinding. Degree tak matikan bakat bro. Degree bagi struktur, disiplin dan keupayaan untuk cipta karya yang hidup tu akan lebih seribu tahun lagi Macam lagu <goyang> Seni tanpa degree, boleh hidup? Boleh, tapi seni dengan degree boleh lawan sistem Kau nak jadi pemain industri atau kau nak jadi pengubah sistem budaya negara? Kau fikirlah So kalau kau rasa degree seni ni membazir, mungkin kau tak pernah faham tentang seni tu apa bro Dan kalau orang yang tak faham, biasanya akan terus hina Sebab takut sangat nak belajar hmm. Dah tahun 2005 ni masih ada lagi manusia yang fikir nak membandingkan kos-kos dan sebagainya. Aku bukan anak nak ter terpancing dengan rich tu tapi aku nak basuh dan cuci otak sikit supaya tak adalah bodoh sangat kan Okay, macam ni aku nak cakap eh muzik dan seni dah ada pada zaman merdeka lagi menjadi alat perjuangan bro menjadi alat perjuangan negara kita bro seni ni sebenarnya kalau aku nak tahu aku tak tahu nak cakap macam mana dengan kau tapi Seni adalah nadi kesedaran bangsa. Ia bukan sekadar hiburan tetapi satu bentuk perlawanan budaya dan penjajahan minda. Tapi kau kata seni dan kos ni bodoh? Ya Allah, aku tak faham lah kau ni. Seni adalah identiti kita bro. Tanpa muzik tari dan budaya ni, kau tak ada apa. Kau tak ada susul. Kau tak ada jati diri bro. Lepas tu kau boleh cakap pula, fuck tradisi. Ya Allah, aku tak tahu generasi yang akan ikut kau ni jadi apa. Aku sangat sedih sebab kau boleh cakap macam ni bro Kau kutuk budak ambil teater Tapi tiap malam kau hadap Netflix kan Kau kutuk budak ambil meskom Tapi tiap hari kau baca Kau pegang telefon Kau baca berita kan Kau tengok konten Siapa yang buat semua tu Kau ingat kamera tu bergerak sendiri ke apa kan Keluar suara sendiri Poster tu semua muncul sendiri Kau nak kerja apa dalam bidang ni Kau, kau tak ada masa depan dalam bidang ni Ya Allah, siapa yang nak buat semua benda ni? Music director, sound engineer, apa penulis skrip, pegawai perayaan, pengurus acara yang kau call event yang kau nak semua benda dia orang lah yang buat berita yang kau baca iklan dan sebagainya takkan kau nak kata masih tak tak relevan benda ni bro kau cakap baiklah kita fokus kepada stem kalau kalau semua orang ambil stem siapa yang nak kerja dalam bidang ni kau tahu tak kalau semua orang ambil stem siapa nak buat iklan stem Siapa yang nak buat kempen vaksin, video sains yang kau tengok tu? Kerajaan sendiri pun melampau dalam industri seni sebab apa? Dia orang tahu seni ni adalah instrumen yang penting untuk ekonomi dan perpaduan negara. Aku nak tanya kau, kalau semua orang ambil stem, siapa yang nak buat konten viral? Siapa yang nak buat iklan produk? Siapa yang nak buat filem pendek? Nak reka poster? Komunikasi kreatif yang kau guna setiap hari tu? Mereka. Dalam seta kerajaan pula. Kan kau kata negara tak, memen tak memerlukan pun boleh hidup. Dalam seta kerajaan, siapa yang buat perancangan komunikasi krisis yang kau Tengok tu. Siapa yang siapkan press release? Siapa yang buat laporan media? Bukan doktor. Itu semua kerja budak meskom. Kau tahu tak? Kalau tak ada orang seni dalam komunikasi, kerajaan tak mampu sampaikan dasar kerajaan dengan baik. Tak ada media, tak ada maklumat yang tepat. Kau nak hidup dalam dunia mana, bro? Sebelum kau hina budak-budak seni, kau tarik nafas, kau tengok sekeliling dan kau hadam dulu, bro. Dunia kau ni berfungsi sebab orang yang kau kutuk ni sebenarnya wujud. Kursus ni bukan untuk orang-orang yang gagal, bro. Serius. Kursus ni adalah untuk orang yang nak bina tamadun kehidupan. Kalau kau rasa seni tak penting, cuba kau hidup 24 jam tanpa muzik, tanpa video, tanpa media, tanpa drama, tanpa tradisi, tanpa komunikasi, bro. Barulah kau tahu siapa yang sebetulnya bodoh. Ambil kursus ni nak lepaskan stres, nak enjoy-enjoy, bro, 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 bro. Siapa yang nak stres masa kau belajar? Itu pilihan. Kau ambil kau science, kau ambil kursi, kau ambil kursi, semua tu, kau nak stress, itu kau punya lah. pasal lah. Apa sah kau dah cakap kita orang nak enjoy ke apa? Kan? Dah kalau kau enjoy dengan kerja kau, memang kau akan nampak lah kau enjoy macam aku. Aku ambil kau music, aku ambil performance tadi, aku enjoy gila babi dengan apa yang aku buat. Dalam masa sama aku belajar, aku tak stress. Kenapa kau nak bandingkan dengan benda yang stres kau buat dengan apa yang kita orang tengah lalui dan kita orang tengah buat? Kita orang nak enjoy. Siapa nak stres masa belajar? Kau je yang stres tu pasal kau gila. Kau cakap ambil kos teater nak enjoy-enjoy. Bro, bro, tu salah bro. Pelajar teater bukan sekadar dia datang universiti nak gelak-gelak, nak main drama. Mereka, mereka semua belajar bro. Mereka belajar teori. And kalau kau tahu lah, bro, dan sebagainya. Sejarah teater dari tradisi Mak But kita ni sampai ke realism barat ni Analisis teks Dia orang buat Pengurusan produksi Dia orang buat pengarahan Dia orang buat reka bentuk pentas cahaya Bunyi kostum dan sebagainya Latihan jasmani, Vokal intensif banyak lagi weh takkan aku nak cakap kat sini weh. Kang kau tak faham pun kalau aku cakap. Betul kau rasa enjoy ke kalau orang nak bangun pukul 6 pagi macam kita orang nak biasa sampai 5 pagi, malam nak hafal 500 muka muka surat skrip dan kau kena kritik dengan pesara pula dengan khalayak ramai, kau kena berhadapan dengan orang. Enjoy ke? Belajar menari tak payah degree joget-joget macam remeh -day Islam. Boleh. Secara teknikal ni ya betul kau boleh menari. Dengan kau tak payah ada degree pun. Tapi untuk kau nak jadi penari yang profesional, koreografer, kau nak jadi pensyarah tari, betul? Kan? Kau perlu ilmu yang tersusun dan akademik yang baik. Dalam degree tari, pelajar dia orang belajar anatomi, dia orang belajar tari tradisi kontemporari, dia orang belajar koreografi, dia orang belajar struktur persembahan, dia orang belajar analisis budaya dan gerak tubuh, hubungan tari, politik, ritual, sejarah dan sebagainya. Dokumentasi pendidikan, semua dia orang belajar. Nak jadi penari yang tahu beza antara joget dan manipulasi kolonial Antara improvisasi dan struktur Kau takkan jumpa semua tu dalam TikTok bro, serius meskom kau cakap kau bodoh Kelebihan NASCOM banyak gila guna kepada negara dan masyarakat go. Dia menyebarkan maklumat yang tepat. Dia membentuk pendapat umum demokrasi menggerakkan industri kreatif. Se Sektor korporat dan pemasaran semua benda tu. Kau ingat muzik tadi teater ni segala hiburan? Salah bang, salah. Ini terapi bang. Ini ubat. Inilah alat pendidikan yang sebenar. Nak aku buktikan? <coughs> Untuk kanak-kanak, seni bukan sahaja sampingan bro. Ia asas perkembangan otak, emosi dan sosial. Kajian oleh Amerika Psychology Association dan UNESCO dah lama membuktikan bahawa pendedahan kepada muzik dan seni persembahan meningkatkan keupayaan, kognitif, kemahiran bahasa, tumpuan dan empati dalam kalangan kanak-kanak. Nak anak engkau pandai, jangan bagi dia tuition je. Bagi dia seni, biar dia tahu cara rasa, bukan hanya kira tu. Sebab tu, dekat sekolah, kita melahirkan keboleh pasaran cikgu-cikgu, penggiat-penggiat seni, tutor-tutor dan sebagainya untuk pergi ke sekolah untuk mengajar. Dan kau kata seni ni langsung tak ada faedah kepada masyarakat untuk orang sakit pula. Hmm. Dari pesakit stroke, kanser, Alzheimer, banyaklah. Muzik dan tari memujikan dapat membantu proses pemulihan. Bukan untuk Kau tengok sini. Muzik bantu menstabilkan tekanan darah, kurangkan kemurungan dan rangsangan ingatan. Siapa yang jalankan semua ni terapi ni? Orang seni. Orang kau kata, kos bodoh ni. Hmm. Tarian pula. Ha, ada satu program rawatan namanya Dance Movement Therapy. Digunakan untuk pesakit trauma, autism dan Parkinson. Gerakan tari ini membantu koordinasi ekspresi emosi dan melepaskan tekanan. Tapi semua tu takkan kau tahu. Kan? Kalau otak kau hanya kenal spreadsheet je. Teater pula banyak digunakan dalam pendidikan khas untuk psikologi dan perkembangan sebenarnya. Teknik role play, drama trophy, teater in education dan bantu ribuan pelajar yang ada isu disiplin sebenarnya. Emosi yang tak stabil dan kurang keyakinan diri. So, bila kau kata seni tak penting, kau bukan cuma hina pelajar seni. Kau hina doktor yang gunakan muzik sebagai rawatan. Kau hina cikgu yang guna lakonan untuk ajar, untuk ajar budak moral. Kau hina terapis yang guna tari untuk memulihkan trauma. Satu dunia dah terima seni sebagai alat terapi dan pendidikan tapi kau masih fikir seni tu kerja buang masa. Mungkin bukan seni yang gagal tapi sistem yang tak bagi kau faham kenapa manusia perlu rasa bukan sekadar logik. Itu saja.